Okay, Hi, Assalamualaikum and Good morning to all students. Okay, kita jumpa untuk kali yang kedua aa, dengan Cikgu untuk bulan August ni Okay, aa, kali yang kedua, awak jumpa dalam Google Meet. Okay, aa, sebelum kita mulakan kelas tu, kita tengok dulu latihan aa, penghantaran latihan. Okay, latihan ni akan dikira sebagai rekod PBD. Okay, aa, awak nanti awak akan ada rekod PBD itulah. Okay, jadi kalau tak hantar latihan tak ada lah PBD untuk awak penilaian tu tak ada. Okay, uh, right. So ini untuk TP4 15 hari bulan hari tu cikgu dah bagi tugasan untuk self practice 7.1C. Okay, kalau tengok kat sini yang dah hantar tahniah yang dah hantar tahniah dan terima kasih yang dah hantar Gayatri, uh, kemudian kemudian Mahalachmi, Firdaus, Razim, Alia, Irdina, Akilah, Chashvin, Tezhulaiqa, Trishandrau dan Vagish Ha itu sahaja yang dah hantar latihan. Okey, ha, yang belum hantar awak pastikan hantar lah Hantar dalam ha, cikgu bagi bagi medium yang senang sahaja untuk awak hantar. Okey, cikgu tak minta dah awak masuk Google Classroom yang cikgu tahu. Okey, ha, akan ada masalah bila cikgu minta hantar dalam Google Classroom ha, akan ada masalah, tak ingat ID lah, apa loading lah macam-macam kan. Ada masalah tu. Okey jadi cikgu bagi yang paling mudah hantar saja dalam channel Telegram okey uh, dan uh, cikgu rasa kalau Telegram ni uh, semua orang boleh buat boleh access dan boleh hantar okey tak ada masalah okey alright so uh, kita akan discuss dulu <coughs> okey kita akan discuss dulu latihan <coughs> okey kita nak tengok dulu latihan yang lepas Okay, untuk 7.1C yang last hantar semalam Shashvin okay, yang dah hantar last hantar semalam Shashvin dan yang pertama hantar semalam uh, untuk latihan ni uh, yang pertama hantar Gayatri okey uh, yang tahniahlah yang dah hantar tu tahniah okay. baik uh, cuma kalau awak hantar tolong uh, rotate siap sikit uh, kalau macam ni kalau cikgu nak paparkan kat screen cikgu tak boleh nak rotate ni Ah cikgu nak sebab cikgu kalau cik, cikgu akan discuss guna apa yang awak dah uh, hantar eh. Ah cikgu akan discuss latihan berdasarkan apa yang awak dah hantar. Kalau macam ni Gayatri cikgu nak kena uh, awak nak kena pusing kepala awak ah kan. Okey cikgu tak boleh nak rotate sebab cikgu ambil terus daripada Telegram ni. Okey. Alright. Uh, so soalan ni soalan uh, 7.1C Or textbook 210 Page 210 uh, Dia dah bagi tables Okay tables of uh, frequency Yang ada uh, Class interval start dengan 11 to 12 uh, 11 to 20 Dan uh, yang paling Class interval yang terakhir 81 to 90 Okay So uh, And then dia bagi frequency Okay untuk 100 people in an examination Okay and then construct and ogive To represent the data Okay, so you have to construct the ogive. Bila nak construct ogive tak boleh terus guna data daripada yang textbook lah. maksudnya yang data yang sedia ada tu tak boleh guna sebab ogive dia perlukan apa? Boleh ke based on frequency sahaja untuk lukis ogive? Boleh ke? Untuk Ya, yeah, kena lu uh, nak lukis ogive kena berpandukan apa? Apa boundary dengan fre uh, cumulative frequency? Yes, ah ha, maksudnya awak tak boleh guna class interval Okay, tak boleh guna class interval Saya so, cikgu tengok yang, hatu, yang elok Okay, yang ni siapa punya Vagish ha, Okay, yang senang nak tunjuk Okay, tengok tu uh, ha, Vagish dia dah buat satu um, table yang baru Okay, alright Table yang asal cuma ada class interval Sekejap eh Uh, Tabel yang asal cuma ada class interval dengan frekuensi So awak tambah satu kolom untuk upper boundary Okay dan juga cumulative frekuensi Okay kalau tengok di sini uh, Based on uh, table yang dia bagi Dia cuma start 11 to 20 Okay alright Tapi bila ogive awak kena tambah Okay kena tambah satu lagi uh, class interval kat situ Okay, the class before the first class tu. Okay, sebab kita nak dapatkan Cumulative frequency zero. Sebab awak nak gunakan upper boundary. Okay, so kena tambah yang ni zero to ten. Make sure yang ini dia sama. The size of class interval tu sama. Okay, uh, bila awak nak letak tu, jangan letak one to uh, eh, zero to ten. Is it zero to ten? Betul ke ni? Ah, aku tengok kat sini. Zero to ten, itu betul ke? Betul tak ni? Cuba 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 respon untuk yang ni Vagish dah buat, dia buat 0 to 10. Is it correct? 1 to 10. Kenapa 1 to 10? Difference dia sembilan. Difference dia 9. Okay. Difference dia 9. Actually sebenarnya size of class. Okay. Uh, class, uh, size of class interval kalau tengok situ uh, kalau 11 to 20. So awak kena kira. Ni ada cara dia. Sebenarnya sebenarnya kalau nak senang awak kira lah guna jari. Start dengan 11. Uh, 11 kira-kira-kira sampai 20 tu ada 10. Okay. Ada 10. So maksudnya dia punya size of class interval is 10. Kalau sini 0, 0 tu termasuk ah. Uh, ha. So 0 tu termasuk. So dah jadi 11. The class of interval uh, the size tu yang untuk yang first class yang Vagish buat ni sekarang dah jadi 11. Ah uh, okey ah uh, ya yeah, Vage dah betulkan kan dekat dia punya chat ruangan chat. So ini sepatutnya 11 eh 11 pula 1 to 10. Ah okey 1 to 10. Nampak macam uh, apa apa mudah sahaja benda ini simple apa benda yang mudah saja tapi ada juga aa, kesilapan kat situ ha. so hati-hati okey alright so tambahkan untuk zero apa boundary Upper boundary, cik, uh, cikgu yakin awak dah tahu macam mana nak dapatkan Upper boundary, okay, alright, 10.5, okay and then cumulative Frequency, okay, alright, so uh, yang lain-lain tu just follow Sahaja awak tengok the size tu mesti plus 10, uh, based on, based on uh, Based on the size of class interval, alright, okay, this one Correct, so cikgu untuk marking akan tengok dulu Awak listkan atau first tambahkan dulu untuk the first class ah uh, the the apa class interval before before the first class interval tu kena tambah untuk zero kemudian akan tengok pada awak listkan upper boundary kesemua kena betul baru boleh dapat one marks Ha, uh, kalau dalam perpertaan lah okay kalau betul semua tu untuk apa boundary okay one marks okay and then cuba tengok pada cumulative frequency okay two and then plus thirteen 15 plus 25 40 plus 25 okey okey betul lah ni kot ha uh, okey betul lah ni okey so semua ni kena betul untuk cumulative frequency 2 markah ha uh, kalau ikut uh, marking okey sini dia punya k1 sini k2 nah uh, kalau ikut marking SPM lah alright uh, so 2 markah kalau kata let's say tersilap kira uh, pada cumulative frequency uh, kalau salah dua uh, akan dapat k1 kalau salah lebih daripada dua, K0. Ha, itu secara marking SPM. Eh? Alright. So the first step you have to, uh, okay, apa? Dapatkan table ni dulu. Okay, dapatkan table tambah apa boundary dan juga cumulative frequency. Okay, kemudian untuk soalan seterusnya tu dia kena lukis ojive. Saya juga nak tulis dulu yang ni vagish. Okay, Alright, so kita akan tengok apa uh, dia punya apa ni? Graf eh? Oh, Jaif. Maksudnya Vagish. Vagish, Vagish, Vagish. Okay. Alright, so tengok pada uh, ojive. Okay, make sure you plot dengan betul. Okay, cuma di sini apa yang cikgu nak uh, tegur. Okay, uh, bukan bagi seorang saja yang cikgu tengok. Cikgu tengok ada beberapa orang Uh, dia punya ojive ada kalau kata empat markah, ojive ni lukis empat markah ha. Dia ada uh, P1, okey cikgu tulis ha? Dia ada P1, P untuk scale. Okey, scale pastikan this one ada zero tu kena ada ha. Okey. Alright, cikgu rasa cikgu dah uh, tegur dalam kelas yang lepas ke kelas form tak ingat dah sebab banyak kelas form 4 ke mana. Okey. <coughs> okey, kena letak origin tu kena ada, zero tu kena ada. Okay. Alright. Kemudian okay skill betul. Kemudian untuk plot. Okay. Kalau ikut plot tu cikgu tahulah mesti awak plot dengan betul ni kalau tengok pada OJF nampak elok. Okay. So sepatutnya akan kena tengoklah one by one. Okay. Cukup tak semua yang awak plot tu. Okay. So cukup semua plot dengan betul kalau ni okay dapat K2. Okey, kemudian satu lagi markah N1. Kalau kat sini, kalau cikgu uh, straight, okey. Uh, Vagis tak dapat N1. Sebab apa? Cuba siapa-siapa boleh uh, respond respon kat cikgu. Kenapa cikgu tak mau bagi N1? Kalau kalau cikgu straight lah. Uh, cikgu straight ni dengan, dengan, marking. Uh, kenapa cikgu tak nak bagi N1? Boleh? Ha. Uh, kotlah lah, awak, awak tahu. Mana nak dapat n1 tu? Okay sebab so, ada satu lagi markah untuk n. Ada boleh siapa respon? Ataupun Wage rasa oh, uh, saya tahu. Ya. Graf tas mut ke Yes, betul Fatma. Graf tak smooth. Okey, kat mana yang tak smooth tu yang cikgu nampak sebab sekali tengok cikgu nampak. Ah, ha, mata cikgu cikgu nampak oh kat sini tak smooth dekat bahagian ni. Ah, ha, bagi ha. Bila tak smooth, nanti awak punya bacaan yang awak nak dapatkan value tu dia tak tepat. Nah. Yeah? Ah, ha, okey. Alright. Okay, Maharajmi kata dotted line. Okay, itu belum lagi tak masuk lagi ya. Ha? Dotted line tu pun satu juga. Bila dalam graf Hari tu cikgu dah bagi tahu dalam graf yang awak lukis uh, graf tu sahaja yang solid line. Ah uh, kat sini archive tu sahaja yang solid line. Yang awak nak baca bacaan dia tu sepatutnya dotted line. Ha uh, dotted line, sepatutnya dash line. Okey, yang awak nak baca Q1 Q3 tu. Ha uh, tu nanti kita uh, uh, yang soalan yang seterusnya itulah. Okey, tapi kat sini tentang kenapa tak dapat N1, a uh, cikgu bagi N kosong kat sini. Ha uh, supaya nanti awak boleh buat dengan Uh, orang kata uh, dengan lebih tepat lah. Uh, okey nanti dah periksa pun okey uh, Insyaallah awak boleh buat dapat markah. Selalunya tak boleh. Selalunya boleh untuk dapatkan markah kat sini dapat tiga sahaja nak. Cikgu bagi tiga. Okey sebab kat sini tak berapa nak smooth. Uh, sepatutnya line tu dia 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 macam ke atas terangkat sikit. Uh, kalau macam awak main layang-layang tu okey awak bayangkan awak main layang-layang uh, awak bayangkan angin tu tiup sikit tali tu. Ha, Macam itulah cikgu nak bagi perumpamaan dia. Okay. So uh, kena nak, macam mana nak dapatkan yang graf yang smooth adalah dengan uh, berlatih lah, latihan lah. Okay. So kena cari lagi soalan-soalan tentang orjif ni. Cuba lukis uh, untuk bagi dapat smooth. Ataupun awak boleh juga guna flexible curve. Okay. Nak guna flexible curve tu pun sebenarnya awak kena berlatih guna jugalah. Kalau guna flexible curve memang dah graf akan smooth. Akan nampak cantik. Kelas cikgu yang form 2. Okay. Kelas form 2. Uh, tajuk uh, graf of function. Uh, graph of function dia orang lukis kuadratik dengan uh, cubic graph cubic function memang cantik sebab dia orang guna flexible curve. Ah uh, cikgu galakkan untuk sebab ya biasalah bila uh, apa ni mula-mula tu tangan tak berapa nak lembut lagi so lukisan dia pun agak uh, agak tak smooth. So cikgu galakkan siapa yang ada masalah nak dapatkan smooth tu guna flexible curve. Okay uh, right tak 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 compulsory lah. Uh, optional untuk guna ah uh, Uh, apa ni flexible curve okey ini vagish okey alright okey so <coughs> yang seterusnya kita tengok uh, orang lain pula siapa selepas vagish siapa yang hantar Macam ni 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 ah uh, firdaus Ha, uh, pun sama ni macam mana cikgu nak nak semak ter terbalik tu ter tengik-sengik kepala cikgu nak semak ni Fidah. Uh, ha, nanti lain kali kalau awak nak hantar pastikan awak rotate. Uh, rotate kan bagi uh, apa ni untuk mudah baca tu. Okay ha, uh, right. So yang ni cikgu tak boleh nak semak sebab sebab kawan awak semua jadi jadi apa tengkuk ayam sikit. Say. Okay saya. <laughs> uh, okay tengok Alia punya. Okay. Uh, okay, so saya tengok uh, Okay, baik Yang ni pula untuk soalan Sekejap eh Okay, this question okay. Uh, okay, Alia tambah Okay, kalau tengok sini Size of class interval Berapa? Size of class interval Cuba tengok berapa? Uh, based on that question Question number 2 Berapa size dia? Ha. Anyone? Guys. Five size one. One. One point zero zero. Ha. Kena ada 1.00 zero, zero lah. Kena ada point kat situ. Sebab kat sini dia melibatkan decimal. Okay. Ah, uh, so Alia tambah kat situ. Twenty point zero hingga twenty point nine. Okay. Uh, so betul lah. Okay. Alright. Kemudian apa boundary? 20.95. Okey, ha okey 20.95. Okey, betul. Semua ni betul. Community frequency okey 5 plus 10 15 33, 38, 40. Haa, okay. Good. Alia. Saya so, cikgu nak tengok uh, Alia punya graph. Okay, graph, graph Alia. Okay, uh, ni kertas graf Alia agak terang. Okey. Ha, ah, dekat sini pun sebenarnya, okey cikgu bagi dulu ah. Eh mana? Okey kalau marking. Okey. P1. Okey untuk P1. Alia, Alia guna freehand ataupun Alia guna flexible curve ni Alia? Alia ada tak? Alia ada tak? Freehand. Freehand. Okey. Free ah, biasanya perempuan Ha okey baik. Okey biasanya perempuan dia, dia dia tangan lembut sikit nak nak lukis tu. Ha okey nampak macam seolah macam guna flexible curve. Ha tapi perfect lah ni perfect. Okey. Alright. P1 kemudian K2 ha. plot based on plot. Okey. Alright. Kemudian kalau tengok N Alright, cikgu nak tengok dulu. Okay. okay, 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 okay. Betul lah. Okay, ni cikgu bagi N1. Okay, empat markah. Good. Okay. Uh, tadi yang uh, oh, tu pun nak sebut tadi yang pasal vagage punya tu. Vagage yang masa nak kira Q1 on the label kan lah, Alia. Yang ni Q1. Lepas tu Q2. Yang ni eh Q2. Q2. Betul ke? Cikgu pun main plot je ni. Okay. Uh, this one Q3 lah. Nanti tengok balik lah sama ada betul ke tak. Okay. So uh, pastikan label. Label kan mana Q, oh, sorry bukan kat situ Q1, Q2, Q3 tu. Dekat atas line. Sekejap eh? Yang betulnya Yang, yang betul. Cara yang betul. Okey. Ha, ini Q3. Ha, ini Q2. Okey. Kemudian this one Q1. Okey. Yang kat sini letakkan value. Berapa value kat situ? Nanti baca eh. Ha, cikgu nak tengok kat sini. Kalau cikgu tengok sini. Is it 8? Betul ke 8? Any alia? 5, 6, 7, 8. 8 lah, betul lah, 8 dekat sini Okay, uh, tulis value dia uh, Okay, lepas tu letakkan arrow Bila nak baca tu letakkan arrow Okay, dan juga uh, Letakkan value dia berapa kat sini uh, Okay, alright uh, Yang ni pun untuk Q2, kalau yang ni Q2 lah uh, Cikgu pun tak pasti sama ada yang tu Q2 Sebab ada banyak garis kat situ Okay, so letakkan value, baca dan letakkan value Kenapa, okay, kenapa dia ada kaitan Oh lupa nak tulis nama uh, Ni Alia Okay, kenapa sebab dia ada kaitan dengan soalan yang seterusnya Okay, soalan yang seterusnya tu Okay, yang dia tanya apa From the OJIVE, determine the first quartile uh, Sebab soalan dia kata from OJIVE Ha, from ojive. Dia punya dia punya keyword dia from ojive. So you have to show in your ojive. Tunjukkan yang awak dapat bacaan tu based on ojive. Okay, kalau awak tak buat uh, yang anak aero dan awak tunjukkan bacaan uh, apa ni, kod-kod lah. Ha, okay, kod-kod lah awak tulis value yang salah pada answer space. Okay, uh, pemeriksa masih lagi boleh tengok pada awak punya ojive. Okay uh, nak tengok based on kenapa salah value dekat answer space So dia akan tengok ogive So kalau jawapan dekat ogive ada uh, Awak masih lagi boleh dapat markah Okay uh, itu kalau tips untuk exam lah Okay alright Kemudian uh, soalan uh, Oh yang tu dia minta sorry cikgu salah tengok tu uh, Soalan number dua tu percentile uh, P20, P55, P85 Okay uh, betulkan lah tadi cikgu dah silap bagilah marking tu Okay. Ha, uh, ni bukan Q, uh, Q, yang ni bukan bukan Q1, Q2 tu lah tapi P ya. Eh. P, uh, P20 ke P55, P, uh, P85 tu. Okay. Tapi ojah alia okay. Tak ada masalah. Okay. Kemudian what is the percentage of people having uh, soul length of 24.6 uh, and below. Okay. So awak uh, baca lah uh, kat sini. Oh yang tu maksudnya 24 0.6 cm. Uh, so kena cari. Alah cikgu kenapa tak boleh naik atas. Okay. 24.6. Oh yang tu tu. 8. Okay. Uh, 24.6. Ni soalan. Sekejap eh. Dapat berapa? What is the percentage? 27. Oh, dapat 27 ke? 24.6 Nanti check ya, kan? nanti check Jawapan awak, okey Hari tu ada Gayatri ada mesej cikgu Dia kata uh, jawapan dia tak sama Macam dalam textbook Okey memang akan berlaku Tidak sama, okey Dia plus minus uh, Plus minus adalah uh, 0.5 ke Okay. Uh, sebab apa? Sebab dia based on your ojive. Kalau awak lukis ojive yang memang accurate, memang tepat, memang awak akan dapat sama macam textbook. Tapi uh, kan macam uh, siapa bawah hantar ni? Okay. Siapa bawah hantar? Pastikan tulis nama ah, yang bawah hantar ni. <laughs> Sekejap cikgu tak tahu nak siapa punya ni. Okay. Uh, okay, baik. <coughs> apa cikgu tengah cakap tadi ya? Cikgu cakap apa tadi Ah, ya? uh, uh, okay. Uh, graf awak macam contoh-contoh ha Shivani cikgu tunjuk contoh saja ha okey uh, Shivani punya dia tak boleh nak lukis nak lukis uh, tak smooth so dia baca based on your ojive so memang awak punya jawapan awak akan lah dengan uh, yang dalam textbook apa-apa uh, pun you have to read from your ojive okey alright okey okey baik Razim dah left okey alright okey so uh, itu latihan yang uh, previous class okey Alright, uh, so untuk hari ni Okay, awak go through Okay, awak go through uh, page 211 dengan page uh, 212 Okay, sebenarnya konsep dia awak dah belajar Semasa uh, form 4 Okay, masa form 4 dah belajar dah Measure of dispersion ni macam mana nak uh, Apa ni, nak dapatkan variance and standard deviation Tapi itu masa form 4 awak belajar untuk ungroup data Okay. Untuk form 5, awak akan belajar tentang group data. Okay. Bezanya apa, kalau uh, ungroup data, nak dapatkan range, awak akan ambil highest value minus dengan highest, uh, lowest value untuk dapatkan range. Tapi untuk group data, uh, dia bukan berdasarkan uh, value, tapi dia berdasarkan midpoint. Okay midpoint of the highest class uh, so macam mana nak cari midpoint okay lower limit plus upper limit okay uh, divide by 2 okay untuk dapatkan midpoint okay lepas tu minus dengan midpoint of uh, lowest class okay midpoint okay cari midpoint okay kemudian uh, dapatlah dia punya range okay uh, okay dapat range. Kemudian soalan uh, yang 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 seterusnya interkuartil okay interkuartil dah belajar dah dalam dalam previous lesson okay uh, kena tahu macam mana nak dapatkan Q1 macam mana nak dapatkan Q3 Okey, kemudian uh, interkuartil tu beza antara Q uh, Q3 minus Q1 untuk dapatkan interquartile range alright and then variance okay variance kalau untuk ungroup data, awak tahun lepas dah belajar masa form 4, sum of apa? Ingat ingat lagi tak formula untuk variance, untuk variance uh, ungroup data? Tak ingat lah. Okay, okay. Kalau siapa ingat boleh bagi tahu. Untuk ungroup data, sum of what? Ha? Sum of x square over n minus mean square. Ah ha, ini untuk ungroup data. Okay, untuk variance. Kalau nak cari standard deviation, awak square root kan dia. Tapi itu untuk ungroup data. Untuk group data, yang ni formula dia. Okay, is one yang ni. Fx square. Apa dia? F. Okay, ha, F kat sini frequency. Okay, frequency you multiply dengan midpoint. Midpoint tu kena yang square. Okay. Bukannya F at square ya, yang ni bukan. Tapi F frekuensi darabkan midpoint. Midpoint tu yang square. Okay. Nah, awak tengok pada uh, nanti tengok pada table tu lah. Okay. Kemudian minus dengan mean square. Okay. So bila ada tables of values. Okay. Yang ni tables of values yang dalam soalan. Awak kena come out with uh, tambah lagi column. Okay, alright, yang ni kelas interval, frekuensi, kemudian cari midpoint Okay, sebab nanti awak nak dapatkan yang ni, x square Okay, uh, kemudian nanti uh, tambahlah untuk fx Yang penting awak nak dapatkan this one, fx square Okay, so Okay, ini cara dia lah, caranya Okay, awak boleh tengok nanti te tengok textbook Okay, guna tengok textbook contoh yang dia bagi memang akan banyak lah awak kena tekan kalkulator banyak pengiraan memang kena tulis. Okay tuliskan pengiraan tu ha, dia punya value dia untuk x square fx square tu. Alright. Untuk lepas tu ha, nak cari mean macam mana nak cari mean. Ini formula untuk mean sebab tu kena ada this column fx. Untuk cari mean okay sum of fx over sum of F. Okay, so yang ni value ni yang nak dapatkan ni. Uh, so kita buat siap-siap table, okay, supaya kita nak mudahkan pengiraan. Okay, tu tujuan yang sediakan table untuk dapatkan all this value. Okay, sum of F, sum of Fx, sum of Fx square. Okay, alright. So first, ini adalah first step untuk ah uh, untuk nak kira yang uh, apa ni dispersion tu. Okay, Car kena cari mean Okey kena cari min. Okey kemudian gunakan formula untuk cari variance you refer sahaja pada table. Okey fx square berapa fx square masukkan value dia. Okey kemudian untuk cari standard deviation actually dia square root sahaja daripada variance. Okey. So, kemudian awak tengok pada bahagian ni, bahagian checking answer ni dia boleh, awak boleh check answer gunakan calculator. Okay, check answer gunakan calculator. Okay, sekarang 11.42 dah. Minta maaf kita ambil masa sikit lagi. Cikgu nak tunjuk macam mana nak guna calculator. Okay. So, masing-masing keluarkan calculator. Sekejap cikgu nak keluarkan calculator cikgu. Okay. Uh, okay, sekejap eh. Hai, eh, mana? Mana? Okay. So, pegang kalkulator masing-masing. Kita nak gunakan kalkulator ni. Okay. Ini kalkulator ha hanya guna untuk uh, check answer. Apa pun table ni mesti ada. Ha, okay, ni penting ni, penting. Ha, nampak mentor besar cikgu lukis tu. Okay, penting kena ada table tu. Okay, guna kalkulator untuk check answer sahaja. Okay, macam mana nak guna kalkulator? Awak dapatkan mode. Okay, tekan mode. Tekan mode. Berapa kali kena tekan mode? Dua kali sampai dia keluar Ah, uh, yang ni S, apa, SD, okay, lepas tu uh, REG kemudian base. Okay, so awak ambil mode number one. Okay, ambil mode number one standard deviation. Okay, Dah ambil stand, uh, mode yang tu, kemudian kita nak kena masukkan value. Okay, apa value yang kita nak masukkan? Awak oh, tengok pada situ. Kita akan masukkan midpoint dan juga frequency. Okay. Okay, masukkan midpoint. Sekejap eh. Ada orang call pula dah. Dah tak nampak cikgu dah. Sekejap. Hmm, tak maaf nak, gangguan saya hmm, minta maaf, minta maaf, sekejap je sekejap je minta maaf, ada orang nak-nak delivery tu cikgu kena set balik kamera minta maaf Start. Okay. Hmm. Okay. Uh, okay. Alright. So, okay. Dah sampai mana tadi? Okay. Enter midpoint. Okay. Kita akan masukkan value ni. Okay, kita akan masukkan value yang ada midpoint. Cara nak tekan dia, kita masukkan midpoint. Okay, awak kena cuba. Kena cuba lah. Ha, cuba. Okay, tengok pada the first midpoint ni, 154.5. Ha, tekan 154.5. Ha, kenapa point tak keluar? Okay, tekan betul-betul lah point 5. Kemudian, kena buat apa? Okey, tekan shift. Okey, tekan shift. Kemudian awak ambil koma. Uh, okay. Uh, sebab dia kita nak dapatkan yang koma yang ada titik kat atas tu. Nama apa tak tahulah. Okay. okay? Kita nak dapatkan koma yang ada titik tu. Okay. Kemudian masukkan frekuensi. Uh, based on this one lah. Uh, frekuensi dia berapa? Frekuensi 8. So kalkulator awak display midpoint dan juga frekuensi. Okay, masukkan midpoint dulu followed by frequency. Kemudian klik M plus. Okay, klikkan M tambah tu. Okay, klikkan M tambah. Okay. Alright. Kemudian, eh kenapa cikgu punya ni mungkin dah ada. cap Sepatutnya. cap Cikgu kena clear memory dulu. Alamak, ada orang call ni. Okay, cikgu tak boleh nak teruskan lah. Sebab ada orang call dua kali dah. Okey jadi awak cuba lah, cuba awak cuba tekan kalkulator uh, follow follow yang dekat bahagian this one. Okey yang bahagian tu. Alright. Uh, Okey cuba tengok nanti cikgu akan uh, apa ni kalau ada masalah nanti awak cuba, uh, cuba tanya nanti. Okey dan apa yang awak perlu buat hari ni uh, gambar cikgu dah hilang dah sebab dah orang call ni. Okey so apa yang awak kena buat hari ni ialah 7.2a Okay, buat latihan 7.2a number 1 and number 2. Okay, dan uh, hantar dalam submission channel. Okay, that's all for today. Thank you. Bye. Assalamualaikum. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Yeah.